Ini dah siap dah sambal bilis goreng tahan setahun. Ini sambal ni Zu tak buat pedas. Sebab kalau kita ni tak boleh hajar sangat kan makan pedas. Bahaya pada perut. Tapi kalau ada customer yang request pedas, Zu akan guna cili api yang banyak-banyak lah. Ini yang biasa punya. Yang tak pedas. Siapa-siapa nak, boleh WhatsApp Zu ya. 019-962-3581. Sambal bilis rangup. InsyaAllah. Sambal goreng ni dah siap dah Zu nak packing. Ha, nanti jam 6.30 petang ada customer nak ambil 5 balang. InsyaAllah dia cakap. Customer Zu cakap nak post ke anak dia belajar universiti. Esok. InsyaAllah. Ini Zu akan timbang nanti ni. Sambal bilis. Rangup. Dah sejuk dah. Zu nak packing sekarang. InsyaAllah.